Assalamualaikum semua. Yes, aku lagi Izwan Waza. Yeehoo. Macam biasa guys, kita bagi intro dulu. Intro. Alright, intro dah lepas. Selamat pagi diucapkan kepada semua. Wow, sejuk betul pagi ni. Right, pagi ni aku nak cerita sikit pasal isu semasa yang berlaku dekat Malaysia sekarang. Kalau perasan, untuk 2-3 bulan ni banyak pula kes kemalangan yang berlaku di antara pemandu kenderaan empat roda, selalunya kereta, dan melibatkan motosikal. Ya, aku tahu memang kemalangan tu selalu berlaku, tapi yang berlaku ni didapati pemandu kereta tu adalah mabuk. So senang cerita, yang buat kereta mabuk langgar motor. Aduh ma'ai. So dah berapa kes lah, kalau tengok dekat berita, tengok dekat dalam media sosial pun ada banyak kes jugalah yang berlaku. Yang terbaru ni RS yang ada berada ni, husband and wife bawa RS, lepas tu kena langgar dengan pemandu mabuk, lepas tu meninggal. Aduh hai. Yang sadis je bila meninggal macam tu, tinggal anak-anak. Wah hai. And then ada kes di mana pemandu mabuk bawa kereta langgar roadblock. Itu lagi tak boleh belah. Selamat polis tu cedera ringan, dia tak silap aku lah. Tapi gila doh langgar roadblock. Kepala otak dia. So sekarang ni isu pemandu mabuk ni boleh dikatakan hangat dekat Malaysia, selain daripada virus corona. So disebabkan ya, aku sebagai seorang penunggang motosikal rasa macam kena bercakap sikit lah pasal benda ni kan. Aku harap kepada korang-korang yang bawa motor tu, kalau korang nampak kereta dekat depan kau macam gelong kan, ke kiri ke kanan, better korang ambil jalan selamat, potong dia, lari jauh-jauh, ataupun cuba jarakkan engkau dengan dia. Jangan dekat sangat lah, sebab selalunya kalau bawa kereta tohoyo hayang ni kan, ada dua je, satu mabuk, satu lagi main handphone. Itu je lah. So selalunya dah boleh agak lah nampak macam tohoyo hayang bawa kan, ke kiri ke kanan, kejap ke tepi, kejap ke tengah kan. Itu korang boleh bajet lah. Main handphone tak main handphone, mabuk, dua tu je lah. So better korang hati-hati. Sebab yelah, kalau boleh tak nak lah apa-apa berlaku dekat kita kan. Disebabkan kesalahan orang lain, yang kena adalah geng-geng motor. Aduh, aku tengok berita kan, bila tengok pemandu mabuk melibatkan kemalangan, and then yang terlibat adalah penunggang motosikal dan maut. Aku rasa macam, man, apa ni? Lepas tu ada pula keluar statement pula daripada pihak berwajib yang mengatakan, oh, pemandu mabuk itu melepasi piawaian ataupun melepasi tahap mabuk. Boleh pula macam tu eh. So tahap mabuk ni aku tahulah, ada yang mabuk-mabuk terus kan, and then ada yang mabuk-mabuk separuh mabuk. Aku tak tahulah, janji mabuk lah. Lepas tu ada pula yang backup pemandu kereta tu kata, oh, dia mabuk, tak apa-apa mabuk, jadi masih boleh lepas. Ha alah, kepala otak dia, mabuk tak berapa mabuk, jimbit betul. Dah mabuk tu mabuk je lah, dah salah-salah je lah kan. Ada pula, oh, masih lepas, tak berapa mabuk, masih boleh bawa kereta. Kepala otak dia, dah mabuk bawa kereta, memang jahanam lah gila.
Yap, isu ni memang tengah panas pun sebab badai je, kemalangan yang berlaku yang melibatkan kenderaan, motosikal dan kereta, dan yang buat kereta tu mabuk. Aduh mak ay, tak kisahlah, ada juga yang bawa lori mabuk pun ada kak. Kepada yang meminum arak tu kalau boleh, tak adalah nak halang kau nak minum arak kan. Kau nak minum, minum kan. Tapi kalau boleh janganlah bawa kenderaan. Janganlah bawa motor ke, kereta ke, lori ke, bas ke, kapal terbang ke. Dah tahu mabuk, dah tahu mabuk, kau nak mabuk lepas tu nak balik, kau carilah grab ke, kau tumpang kawan ke. Janganlah nak bawa, janganlah nak merisikokan diri dan juga merisikokan nyawa orang lain. Rasa macam, man, tolonglah. Sementara korang belum minum arak tu, korang waras lagi, korang fikirlah elok-elok. Janganlah buat perkara-perkara macam tu kan. So bila kau dah buat salah and then melibatkan nyawa orang lain, masaklah kau. Sampai bila-bila pun orang akan ingat kesalahan kau tu. Itu je lah. So kepada penunggang motosikal di luar sana, hati-hati ke. I feel you bro. Aku pun bawa motor, aku tahu. Aku bawa kereta juga, tapi aku tak minum arak. Itulah dia. Alright, aku rasa video tamat dekat sini saja. Video ni pendek je aku buat. Kepada korang, sebarang komen, sebarang cadangan, boleh komen kat bahagian bawah. Nanti aku akan baca satu persatu. Korang boleh share juga pandangan korang tentang isu ni. Kalau korang suka video ni, boleh buat thumbs up. Macam ni aku cuba dapatkan 200 like tu video ni guys. Okay, macam biasa, yang bawa motor, bawa motor elok-elok. Yang bawa kereta, bawa lah kereta. Hati-hati, yang penting jangan lupa aku guys. Izwan Oza, bye-bye. Assalamualaikum, bye. Bye.